Baru Abang Lee nak lap-lap. Ni guys, tekong ni Abang Lee. Sudah. Ni kita ikut ni. Saya first time pergi main Pulau Sembilan. Gigging tak pernah lagi pergi. Okay, ni Abang Enal. Mr. Enal. Mantap. Ni dekat dengan kunci air guys. Tuan, tempat pakcik mancing Sembilang dulu. Kecil-kecil pakcik mancing Sembilang ni. Okay, boat sah. Abang sampai mana? Kairil. Kairil. Okay, ni Mr. Kairil. Mr. Kairil guys, kita orang pergi Pulau Sembilan. So Enal kan dia dah buat video lah. So subscribe lah. Yang buat ya, ini Mr. Fahmi. Kawan pakcik baru ni. Okey guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat kembali channel saya. Saya doakan korang semua pada rahmat Allah SWT dan sihat-sihat selalu. Okey guys, hari pakcik ada trip dengan Lee Bapak Lee Bapak, Tekong. Pakcik yang ajak pakcik ni Mr. Enal. Yang Instagram tu kan. Okey guys, hari kita nak pergi Pulau Sembilan main slow jig, light jig macam tu lah. Ni pakcik first time pergi sana. Tak tahu nak jadi apa. Muntah belilah nanti diorang buang pakcik dalam air. Jom kita jumpa kat sana. Mantap. Sampai dah hari ni. Ni Abang Arif cakap kata main fast jig bang eh. Fast boleh, ketuk boleh eh. Alright, mantap. Angin laju eh. Sila. Kita tengok dulu berapa gram nak pakai. Berapa gram nak pakai. Kita tengok dulu. Kalau main fast tak apa. Ketuk kena pakai berat sikit lah. Okay, ketuk berat sikit eh. Berapa meter bang? Tak lah, 30 lebih. 30 lebih lah. Ambil kakak lo. Derai kecil dulu. Kalau tak ni sekarang. Kalau IB. Ketuk kena yang besar lah. Kalau IB kita duduk setempat lah bang. Dapat-dapat eh? Duduk kalau dua orang bertemu lu tu. Jejaru. Apa dah cek jejaru 60 kilo ni? 60 kilo jejaru. Ha. Lebih baru kita boleh nak benar main di 60. Sebab apa tangkang lagi dia kecil. Sekarang ni. Berapa dalam ni? 20 lebih. 200 lah. Okay guys, pakcik pakai jig 40 gram. Bismillahirrahmanirrahim. Tukun Perak guys. Bos pakcik cakap nak datang sini. Pakcik sampai dulu. Sana tu, sana pangkau. Oh, ramai mancing. Sabut dia bang. Bismillahirrahmanirrahim. Off camera. Oh, lama. Seorang dah strike guys tu. Master pakcik. Kita orang
dia. Oh. Nice. Ni. Starlight. 160 ya. 56. Ha? 56 meter. Bismillahirrahmanirrahim. 56 meter guys. Oh, sedap. That's right guys. Oh, pakai Abang Aina punya jeep killer guys. Jeep pakcik tak layak. Nyun. Ikan apa ni? Oh, first try, first try. Gila awak tu menjadi tu. Ha? Jahat tu. Tak. Jenak ah, kecil ke kot? Ha. Perut saya lembut. Ha, tu dia nampak, nampak. Oh, oh jenak. Oh, wah. Ha, dah sangkut jamnya ni. Alhamdulillah. Dah tali dia lah sauk ni. Oh, ya. Kita kena keluar dating sekali ni. Jiran-jiran. Seorang separuh ikan ni. Yang penting 96. So, guys, alhamdulillah. Ikan pertama pakcik kat sini, kat Tukun Perak. Dapat jenaha. Jenaha, mantap, alhamdulillah. Jik Abang Enal. Tu dia. Alamak. Jik orangnya handsome, ikan pun handsome guys. Tekong tak puji, tekong. Tekong, tekong handsome, tekong handsome. Huh, pakcik try duduk depan guys. Huh, mantap guys. Guys, baru ada satu strike tadi jenak dengan ikan silver Cik Gweno dapat kan. Ni kita nak pergi cari ikan laut, ikan kenduri kan. Lagi main Apollo dekat area kapal lah kan. Tengok hasil macam mana nanti eh. Hai, kita Apollo Jaru. Bismillahirrahmanirrahim. Jom. Dalam eh. Allahu Akbar. Hoi. Ah, tu dah. Ada guys. Ada guys. Oh, tu dah. Cencaru pertama sih. Woohoo. Buat depan guys. Guys, main jeep berantai guys, jeep berantai. Sudah. Oh, kasar. Oh, dia kena belah sini, Mata 12 belakang. Okeylah, kita main ke belakang. Oh, tu. Hai, kau kena bagi
sini lah. Cepat sangat naik. Oh, woohoo, mantap, guys. Woohoo, alhamdulillah. Woohoo, ah, jeep berantai, guys. Oh, penuh. Oh, mantap. Kasar-kasar, guys. Tadi pakcik punya kusut teruk. Kena tolak lagi jik. Okey guys, bismillahirrahmanirrahim. Corona. Berapa ekor? Ya guys, ni pakcik tunjuk hasil ni. Ni belum balik lagi. Ni jagi ada update lagi. Belum naik lagi, JT lagi belum. Oh, ni bawa cari lauk lah. Banyak guys. Puai hati. Puai hati orang. Ikan lauk. Tekong ye kata. Tekong ye. Tekong li. Li bapak. Bila dalam mayuk, dia bergantung keadaan. Oh, dia bergantung keadaan. Keadaan tu baik, jadi ye. Ye. Dia boleh bertukar-tukar. Okay guys. Dah main caru tadi. Itu kita ubah pot. Di kapal depan tu kot. Eh, kita ubah pot. Kita main polo lagi. Sekejap lagi baru kita cek balik kan. Eh, mantap. Okay, ada? Jom. Cari lauk. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, oi. Tak berjalan guys. Tak berjalan. Oh, jatuh satu. Alhamdulillah. Guys. Tengok. Tekong Li bapak. Tu dah guys. Siapa-siapa nak pergi trip, apa boleh roger. Nombor telefon yang seperti tertera. Guys, lagi guys. Oh, alhamdulillah rezeki. Dia punya lari keliling. Ha? Apa dah? Tamak selalu untung. Tu siapa tu tadi cakap dia tamak selalu untung dah. Ye. Kau udah ramai lagi. Oh. Patutlah.
5 bintang, 5 bintang. Mesti 5 bintang. Oh, apa dah? Penuh, penuh. Oh. Memang layan, guys. Kita kutip lauk dulu, jap lagi baru kita pergi ketuk-ketuk, guys. Penuh konten eh. Ha? Penuh konten ikan saja naik. Oh, ikan saja naik. Memang cakaplah jadinya. Oh, memang mantap lah ni video. Jagi jeep pula. Huh. Dan apa saja dia ada conference. Apa? Ada conference tu ramai ah. Ya guys. Tu dia. Tengok makcik. Ah tu dia nama siapa? Belakang. Ha. Ah. Tadi apa asal benda? Boleh belakang. Boleh belakang, boleh belakang. Huh, oh, mantap. Aku dah tak sini apa? Ha. Ha? Kena ke? Kasang, kasang. Tak, tak. Fuh, kasar eh. Tuna, tuna. Ui. Wah, jatuh. Masuk. Wah. Fuh, kasar eh. Fuh. Fuh, kasar eh. Kasar-kasar ni. Kasar-kasar. Ha, aku dah tak rakam dah. Ha? Dah sibuk rakam kan? Sibuk bekerja. Ha? Sibuk bekerja, sibuk bekerja. Bekerja. Udah, sudah, sudah dah. Ha? Udah, bang. Udah. Ha. Oh, nampak lagi kebesar kan? Mantap, mantap. Kena buka drag. Oh. Lain macam buka drain. Masih walaupun guys. Okay guys, jom sambung lagi. Alright guys, jom. Layan lagi. Layan lagi. Oh, tu main lah. Tu aja kena. Lama guys. Guys. Ah, siapa nak rasa tarik caru macam ni? Ha, Roger. Tekong Lee bapa. Ha, tekong eh. Mantap guys. Tengok guys, tengok. Full house. Full house. Dia kena start rokok tu.
Huh, tekong ni, tekong ni. Oh, guys, guys. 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 Huh. Okay, guys. Sangkut, guys. Okay, guys. Ah, dah suruh take five, take five. Oh, best, guys. Selalu pakcik layan sela kuning je kat Boy Pangkok. Oh, guys. Hoi. Hampa subscribe, hampa subscribe. Hampa subscribe ramai-ramai. Like video ni. Pakcik pergi jarak pula kat depan ni. Oh, full house. Woo. Pak Eko. Oh, tu dia, guys. Ini macam. Tu dia, guys. Memukat, memukat. Ini bukan tamak, ni halobo. Ini halobo. Tamak dah panggil halobo. Tak ada rehat lu. Makan, makan. Ha, ha. Nasi lemak, sebut banyak hari. Ha, terima. Hai, makan ah. Kerja. Sapura. Hmm. Ni nak hari kerja patutnya. Ha? Ha main nak kau cuti, kau cuti. Ampunlah. Hey, main tu kuatlah bawa. Itu hang tak sabar. Okay, kata dah sabar. Hmm. Tanya sebab dah biasa. Dah biasa buat tapi tak kemaslah. Iyalah. Dia beli benang, beli benang macam ni, beli benang yang murah-murah kat dia dan hal. 8 pound, 6 pound untuk buat ikat bulu dengan tu kan. Okay guys, kita pergi main jeep pula. Jadi kita betul rasa dah puas dah follow tadi. Kita nak penuh bawa orang tu. Jom kita cari monster-monster. Okay guys, dah sampai dah spot ni. Nama tempat tak tahu. Nama tempat tak dapat dikenal pasti guys. Ha, sini jauh ke tengah lah. Jom kita try tengok ada apa. Tengok guys, tu. Oh lah, mantap lah. Hoi. Memang best lah. Alhamdulillah, rezeki, rezeki. Alhamdulillah, rezeki. Jadi betul jampi tadi ya. Ada malam dia. Ada malam, ada malam. Eh, malam-malam kena mesej dia tanya. Tanya pelan-pelan. Nanti dia beritahu, dia beritahu. Oh, ada. Hello. Fuh. Come on, come on, come on. Mana? Habis ji. Oh. Alamak, jauh ya. Oh, silang. Oh, okay. Slide. Slide. Alamak. Aku saja je bagi kau tadi tu. Celah tu ah. Oh wah, miss call. Miss call. Wah, malang. Hmm? Hmm. Oh, dia guys. Awak kas ni dia kena tengah badan ah.
Strike guys. Oh ya. Yeah. Kayu, kayu. Sudah guys, tunggu ikan. Aku nampak jelas. Sudah. Tengok. Size, size. Mega, mega. Size mega. Baru makcik kat rumah senyum. Dia ajak makcik abang ni. Tu, 4, 3. Tu, 2, 3. Mana? Eh. Mana bah? Mana sini? Sini dulu. Sini dulu. Sini aku tak boleh naik. 2, 3. Okay. Eh, cari. Mana ni? Guys. Tadi pakcik datang, pakcik tak bawa bekal. Itu abang Hinda tanya, macam mana bekal? Yalah, degil lagi. Terpasir dah. Hitam dia tu. Guys. Tengok. Hasil tadi. Doktor ni. Ni satu lagi hasil. Guys. Size mega mega. Okay guys, itu saja untuk kali ini. Korang tengok gasak apa cencaru kau-kau punya pecah tong eh, pecah tong. Ha, itu jig pakcik ada strike satu je jig. Lepas tu ranking tu. Tu belakang tu. Ha, tu dah ada ranking. Ya, jenah. Dia pasal dia, dia ada jampi. Dia ada jampi. Tak bingung. Ha, itulah ada tipu punya orang. Alright. Tipu punya orang. Tipu punya jahat tu. Jahat. Okey, okey guys. Okey, itu saja. Semoga berjumpa di minggu di episod datang. Mantap. Bye bye.